Alright, jom kita tengok macam mana cara-cara nak menyalur bulu remang untuk yang tak tahu. Ina tahu. Hehe, korang tahu ke tak? Kita tahu kan? Okay, macam ni. Mula-mula kita kena ukur saiz dia dan kita lebihkan sikit. Sebab nanti dia akan jadi macam ni. Ha, nampak tak? Ha, ukur saiz lemang tu. Lepas tu kita kepitkan hujung dia dengan pelepah pisang. Pelepah pisang orang panggil. Ya. Dengan pelepah pisang macam tu. Gulung. Ha, gitu. Masuk dalam bulung. Lepas tu kita akan masukkan pulut-pulut dah rendam dah mak tengah peras santan. Kita masukkan pulut yang telah direndam semalaman. Lepas tu santan tu pula, kalau korang nak tahu masak lemang, santan tu kita kena make sure dia ada rasa masin. Kalau santan tu tak masin, nanti tak jadi tau. Dia tak sedap, tak berlemak dia. Make sure santan tu masin. Lepas tu kita kena letak gula sikit lah. Nanti masa kita nak isi pulut dalam ni, kita tak boleh penuh-penuh tau. Sebab kita nak isi santan. Biasanya kalau yang standard size bulu lemang tu, kita jarak dalam 1 inci lah. Dalam 1 inci pulut ke atasnya sebab nak isi apa santan. Tapi kalau yang pendek tak sampai 1 inci lah. Sebab dia tak menggunakan santan yang sebanyak yang panjang tu. Comelnya. Ni cari sendiri lah apa cari. Tak ada kat pasaran ya, bulu lemang saiz ni. Tak ada kat pasaran ya.